Apa khabar peminat Marvel, YouTubers Marvel dengan yang lain? Apa khabar? Hari ni saya nak buat video mainan card. Ya? Video mainan card, iaitu card apa? Card Frozen dengan card pijak Spiderman. Kenapa saya nak buat dua video ni? Senang. Sebab ada yang ni, harap ni Universe Frozen akan bersambung dengan Universe Bubble. Sebab dua-dua milik Disney kan. Jadi tak apalah kalau orang nak buat filem gabungannya. Itu pun kalau Disney ambil pekerja-pekerja daripada Far Out lah. Dah lama tak buat video mainan, so ya kalau tak jelas. Sebab malum lah, ini video lah. Video rakaman ni, video kamera rakaman ni. Tak apalah. Saya buat dua kali ni sebab tak rasanya mungkin tak sempat kot nak buat ni esok. Baiklah. Ini logonya part ni. Oh. Kalau tengok model ni memang daripada China katanya. Ya, China. Ini gambar yang mereka ambil daripada filem Spiderman Homecoming. Ya, ini laptop ni Homecoming juga. Ini pun sama kostumnya Homecoming. Cuma ada 4 kad. Yalah, ya ini pula Frozen. Ice Frozen. Watak dia Esa yang Esa dengan Crystal. Wah, tak ingat nama lelaki ni. Tapi waktu ini nak ni apa ni? Dibuatlah action lah. Ayah hab Disney tu fikir nak buatlah action lah. Kartun-kartun mereka ni daripada pizza. Ya, kartun-kartun pizza dibuatlah action. Cuba bayangkan kalau Frozen dibuat live action. Pemerannya siapa yang sesuai? Saya pun tak tahu. Kejap. Siap buka. Siap buka. Mari kita tengok. Boleh pun tengok. Ni belakang ni tertulis Frozen. Kad ni memang daripada China. Ada kawan saya ni minta kerjasama dengan China nak buat kokosatsu buat mainan kad dia juga. Kenapa, sebab tu saya cakap dengan dia, kenapa tak kerjasama dengan Jepun? Senang, dia kata macam ni. Jepun tu negara kecil je, dia pilih China sebab besar. Kalau nak ke China memang besar negara tu. Ini karakter dia, Lusa, yang saya lupa nama dia. Saya tak ingat nama Lusa ni, jadi saya tak ingat. So, sebenarnya Aisa dengan bersama dengan kawan dia Crystal. Dia awet. Adik dia, adik perempuan dia. Ni adik dia, Isa kot. Aisa ke apa Isa ke? Osa kot. Ini aja. Kamu dengan kawan-kawan Stormman Aisa dengan Isa tadi. Ni, mesti nama yang tertanya. Selalunya saya buat apa dengan semua kad ni? Buat video je ke? Tak. Selalunya saya buat dalam album. Ya, dalam foto album. Katanya simpan gambar kad pun boleh. Ya, saya simpan gambar koleksi lah. Kan saya ni pun pengumpul juga. Pengumpul mainan, pengumpul kad. Kena kumpul barang. Hobi. Itu namanya hobi ya. Hobi orang macam-macam hobi pelik ada. Kalau orang nak tahu hobi, sila saya tengok kat YouTube 5 hobi, masa saya 10 hobi yang pelik. Ya. Bukan saya buat, channel YouTube lain yang buat. Ini Frozen kat. Mari kita tengok syarikat mana yang buat. Betul ke China atau saya tersilap? Tak sih. Sekejap ya. Buatan China, betul.
Sekejap. Ya, betul lah buatan China. Ya, memang buatan China. Itu yang saya cakap. Kawan saya itu memang terfikir nak kerjasama dengan China daripada Jepun. Tak tahulah kenapa China bukan Jepun. Mungkin sebab tu kot. Mostar dah kerjasama dengan Jepun. Jadi mereka tak nak ada kaitan dengan Mostar. Okey, itu yang saya cakap. Sekarang waktu hingga tu. Bye. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa share kat peminat-peminat browser yang lain. Bye.